untuk membuktikan constructive dismissal ni ada beberapa prasyarat yang perlu dibuktikan. Nama saya Irdina dan saya salah seorang peguam di Louis Liao Chambers and Employment Law Firm in Kuala Lumpur. Hari ini kita akan mengulas satu kes mahkamah perusahaan berkenaan pemecatan konstruktif ataupun constructive dismissal iaitu kes Wui Tibun lawan Trans-Pacific Textile M Sendirian Berhad. Pihak yang menuntut iaitu Wui Ti Boon mula berkhidmat dengan syarikat pada tahun 2018 sebagai seorang pengurus jabatan knitting. Pada awal tahun 2023, pihak yang menuntut dipindahkan daripada jawatan asalnya kepada jawatan penolong eksekutif kepada pengurus besar. So, daripada seorang manager Pihak yang menuntut ditukarkan menjadi seorang executive assistant. Walaupun jawatan pihak yang menuntut dah berubah, pihak yang menuntut tetap menerima gaji yang sama dan juga manfaat yang sama. Pihak yang menuntut mendakwa bahawa perubahan jawatan beliau sebenarnya merupakan satu bentuk penurunan pangkat. So dia kata dia diturunkan pangkat dan ini merupakan satu fundamental breach terhadap kontrak pekerjaan beliau. Jadi pihak yang menuntut pun menganggap dirinya telah dipecat secara Menurut pihak yang menuntut, pertukaran jawatan ini tidak diiringi oleh sebarang notis ataupun sebarang kontrak baru. Basically dia nak cakap dia tak diberikan notis pun yang dia diturunkan pangkat. Pihak syarikat pula menegaskan bahawa pemindahan pihak yang menuntut ke jawatan yang baru sebenarnya merupakan budi bicara syarikat yang telah pun dinyatakan dengan jelas di dalam kontrak pekerjaan pihak yang menuntut. Syarikat juga menegaskan bahawa pemindahan pihak yang menuntut ini bukannya satu penurunan pangkat kerana pihak yang menuntut tetap diberikan elaun tambahan yang sama tetap diberikan gaji yang sama dan tetap diberikan manfaat yang sama Sebelum kita lihat keputusan mahkamah kita kena fahamkan dahulu yang dalam kes Constructive Dismissal ni pihak yang menuntut yang memegang beban untuk membuktikan bahawa dirinya telah dipecat secara konstruktif So, untuk membuktikan Constructive Dismissal ni ada beberapa prasyarat yang perlu dibuktikan Pertama sekali terdapat pelanggaran kontrak pekerjaan pekerja oleh majikan. Kedua, pelanggaran yang dilakukan oleh majikan ni mestilah pelanggaran terma yang penting ataupun dalam bahasa Inggeris fundamental breach of the employment contract. Yang ketiga, majikan mesti diberikan notis yang secukupnya untuk memperbetulkan pelanggaran tersebut. Yang keempat, sekiranya majikan gagal untuk memperbetulkan pelanggaran tersebut oleh sebab kegagalan majikan tu, pekerja tinggal pekerjaan. Dan yang kelima adalah pekerja tinggalkan pekerjaan sejurus selepas majikan gagal untuk memperbetulkan pelanggaran tersebut. So, apa keputusan mahkamah dalam kes ni? Setelah mempertimbangkan hujahan kedua-dua pihak, mahkamah memutuskan bahawa pihak yang menuntut telah gagal membuktikan yang beliau telah dipecat secara konstruktif. Maksudnya, dia tak dapat penuhi kelima-lima prasyarat tu. Mahkamah mendapati bahawa pemindahan jawatan pihak yang menuntut tidak menyebabkan perubahan yang serius dalam kontrak pekerjaan beliau gaji dan manfaat yang diterima tetap sama tanpa sebarang pengurangan dan pihak yang menuntut juga tiada bukti yang kukuh untuk menunjukkan bahawa pemindahan jawatan beliau merupakan satu bentuk penurunan pangkat yang fundamentally breach employment contract beliau selain itu mahkamah juga mendapati bahawa pihak yang menuntut tidak bertindak dengan segera selepas beliau mendakwa bahawa syarikat menurunkan pangkat beliau dan telah fundamentally breach employment contract beliau ini adalah kerana pihak yang menuntut hanya membangkitkan isu constructive dismissal beberapa bulan selepas pemindahan jawatan beliau. Kes ini jelas menunjukkan bahawa pertama, syarikat mempunyai hak untuk memindahkan pekerja. Bagi pekerja pula, sekiranya berpendapat majikan telah melakukan sesuatu fundamental breach kepada employment contract, bertindak dengan cepat dan sebaik-baiknya dapatkan nasihat guaman dahulu. Kenapa ini adalah penting? Sebab kalau lambat sangat bertindak, Tindak ada kemungkinan pekerja dianggap telah menerima dan bersetuju dan tiada bantahan kepada fundamental breach yang dilakukan oleh majikan. Tetapi kalau bertindak terburu-buru pula, ada risiko yang pekerja akan jump the gun. Maksudnya pada masa tersebut, pada masa pekerja menganggap diri telah dipecat secara konstruktif, sebenarnya belum ada asas yang kukuh lagi untuk buktikan konstruktif dismissal. Jadi sebaik-baiknya dapatkan nasihat peguam dahulu. So sekiranya ada apa-apa soalan Bolehlah whatsapp kami ataupun letakkan komen korang di bawah Dan untuk ketahui lebih lanjut bolehlah tengok video-video kami di instagram ataupun youtube Louis Liao Chambers Bye